Fariha, buat apa sini Fariha? Ada demam, Pak? Takut yang bawah tu pula. Mampus kita nak naik. Hello, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita lagi. Saya, Bok Sul Hadi bin Muhammad Razi melaporkan. Okey, hari ini insyaAllah perjalanan kita ke Chamah. Sekarang kita berada di Kuala Petis. Perjalanan selama 3 hari 2 malam. Dan orang kata Chamah ni paling hardcore. Kita tengok ada kait tuna. InsyaAllah kita tengok perjalanan kita. Part 1. Okay, bye. Sekarang pukul Sekarang pukul 2 suku, kami baru nak meneruskan perjalanan sambung ke Rekom. Yap. Berada di Rekom. Alhamdulillah 3 jam perjalanan. Starting pukul 2.30. Apa perasaan anda? Nak sampai sini? Penat. Tak terkata oleh Suraya. Depek. Kepala situ. Depek kat sini. Kita tengok mana kat sini? Kita sekarang kat campsite Rekom. Kita set up. Dia buat hujung kan? Duduk makan esok pukul 3 pagi. Hotel lah ni. Oh, terbaik. Kita mandat kepala pun. Jauh apa je? Hari ni kita masak gulai lemak sedia api Negeri Sembilan. Besok terberak makan. Lagi satu. Kita buang lah. Tak tahu ni. Ini sebalik tak tahu. Jangan perjalanan ke kian tengah? So far so good. Lapak? Tak. Pusing lapak kan? Ada Syarul tinggal kat belakang. Tinggal kita buat belakang. Ish. Syarul laju, babe. Anak Chamah. 5 hours journey to Chamah. 1 hour and half to Anak Chamah. Anak Chamah sebenarnya. Ini haram jadah tau. Haram jadah sungguh. Haram jadah betul siapa yang ajak kat Risa ni. Dah sampai peak. Tak ada lah. Dah sampai Anak Chamah. Anak Chamah je? Tak ada hal lah. Haram jadah betul. Tak ada hal. Ni ke sendiri lah. Tak mau. Oh, sendiri loh. Mana? Ha, okey. Keluar ni. No. Sendiri lah berhenti. Kencing on track. Selamat buka aku duduk depan. Okey. Done. G7. Gunung Chamah selesai. Jumpa next trip. Okay,
Chamah, final day. We are heading back to starting point. Hopefully semua perjalanan selamat. Jumpa kat starting point. Thank you Chamah. We are done. Sepanjang trip ni kami nak ucap terima kasih kat kawan-kawan yang ada sendiri macam Kak Ri, sebab Naim, Syahrul. Syahrul yang penting sebab dia selalu tumpangkan kereta walaupun kereta NOE. Hafiz Mustafa, Suraya, Wani, Husnul. Lupa pula nama hang ya. Thank you Hafiz Hakimi sebab kenalkan kami dengan dunia hiking ni. Dengan walaupun tak grab sekali tapi go, tolong kami lah untuk start off. Go first ni kena kami dengan G7. Yay, thank you. Kak Husnul tu thank you lah sebab selalu teman kami dua kan. Walaupun kadang-kadang nak teriak juga. Thank you lah sweet kami. Walaupun dah terbayang muka nak teriak tu. Okay, tu saja kot. Tak ada lagi kena kutuk dia. Oh, okay. Dia memang ketegak. Oh, yang tu paling penting. Nak cakap. Yes. Tak tahulah nak cakap apa dah. Thank you lah, thank you lah. Kita pun dah tak gantung kasut lah. Dah tak hiking lah lepas ni. InsyaAllah tak hiking. Tahun depan tak tahu lah, tahun ni last lah. So, thank you so much. Kami juga nak cakap thank you for guide kami yang dari PMGM. Abang Boy dengan Abang Ichal. Abang Ichal. Bukan abang, ayah Ichal. Yeah. Abah. Pada guard kami. Abang Boy minta maaf lah kalau ada melawak kasar, okay? Kami memang jenis melawak kasar. So, accept us. Okay, yang tu je lah aku. Bye. Bye-bye.